Sebaik sahaja Ustaz Dato' Haji Ahmad Yaakob menerima amanah selaku Menteri Besar Kelantan, satu tugas besar yang menunggu ialah meneruskan usaha pelaksanaan Kanun Jenayah Syariah, menyambung usaha yang telah dimulakan oleh almarhum Tuan Guru Dato' Bentara Setia Haji Nik Abdul Aziz bin Nikmat. Sepatutnya Malaysia hanya ada satu mahkamah, Mahkamah Syarak. Kerana Mahkamah Syarak ni menggunakan hukum Allah yang sesuai siapa hakikat. Kerana Islam turun ke dunia ni ialah rahmatan lil alamin, untuk beri rahmat, tidak beri laknat. Kemudian atas hasrat dan semangat mahu meneruskan undang-undang Islam di Kelantan, Ustaz Datuk Menteri Besar telah mengumumkan tahun 2015 adalah permulaan untuk pelaksanaan Kanun Jenayah Syariah. Kanun Jenayah Syariah 2 Negeri Kelantan yang membabitkan hukum hudud dan kisos telah diluluskan pada 25 November 1993 lagi. Kanun yang sama juga berjaya dibuat pindaan dan diluluskan semula oleh Dewan Negeri Kelantan pada 19 Mac 2015 yang lalu. Pindaan yang dibuat adalah semata-mata untuk membolehkan beberapa aspek teknikal disesuaikan demi meneruskan agenda yang sekian lama tertangguh. Menurut Ustaz Datuk Menteri Besar, semasa pembentangan usul pindaan di Dewan Negeri pada 18 Mac yang lalu ialah, maka atas dasar itulah Kerajaan Negeri Kelantan pada hari ini membawa kembali elemen Kanun Jenayah Syariah 2 1993 ini ke Dewan Yang Mulia untuk membuat beberapa pindaan dan penambahbaikan supaya ianya lebih kemas, mantap dan selari dengan pelbagai aspek perundangan negara sebelum ianya dapat dilaksanakan. Sesungguhnya tanggungjawab sebuah parti Islam setelah menerajui sebuah kerajaan negeri ialah untuk memastikan kedaulatan undang-undang Allah dapat ditegakkan. Demi mencapai matlamat Kelantan sebagai sebuah negeri yang sentiasa mendapat keampunan Allah Subhanahu Wa Taala dan turunnya segala rahmatnya, pelaksanaan Kanun Jenayah Syariah pada tahun 2015 ini amatlah dinanti-nantikan oleh semua umat Islam. Sesungguhnya, kepimpinan ulama di Kelantan di bawah Menteri Besar Ustaz Dato' Ahmad Yaakob begitu komited melaksanakan yang terbaik mengikut kemampuannya. Ianya bermula dengan usaha menubuhkan jawatan kuasa teknikal Kanun Jenayah Syariah Negeri Kelantan, iaitu satu jawatan kuasa yang diasaskan oleh almarhum Tok Guru. Kini, jawatan kuasa itu diketuai oleh Timbalan Menteri Besar Datuk Muhammad Amar Abdullah. Saya sendiri menaruh harapan yang tinggilah supaya Kanun Jenayah Syariah ini dapat kita laksanakan seperti mana yang dihasratkan oleh Yang Mahmud dan Menteri Besar lah. Dan daripada beberapa perbincangan yang saya buat dengan pihak persekutuan, terutama dengan Datuk Seri Jamil Khair, saya melihat ada harapan dan ada peluang untuk kita melaksanakan enactment ini pada masa yang akan datang lah. Cuma kena ada kesungguhan daripada semua pihak. Dan kalau boleh kita selesaikan beberapa masalah-masalah teknikal yang ada tu. Jadi kalau semua benda ni berjalan dengan baik mana yang dirancangkan, insya-Allah lah kita rasa kita boleh buat. Kalau tidak keseluruhan pun mungkin sebahagian daripada hukuman-hukuman itu mungkin dapat dilaksanakan. Sehingga ke hari ini telah banyak usaha dibuat oleh Ustaz Datuk Menteri Besar ke arah pelaksanaan Undang-Undang Jenayah Islam ini. Antaranya, memperuntukkan sebanyak RM1 juta dalam bajet 2014 dan peruntukan tersebut diteruskan
pada tahun 2015 ini bagi persiapan prasarana. Sesungguhnya, kejayaan Kerajaan Brunei melaksanakan Kanun Jenayah Syariah seawal tahun 2014 menjadi pendorong Ustaz Datuk Menteri Besar Kelantan untuk berusaha lebih gigih lagi. Sekalun tahniah untuk kepeduli Tuan Sultan Brunei. Betul juga difahamkan bahwa Kerajaan Negeri Kelantan berhasrat untuk membawa rang undang-undang persendirian Ahli Parlimen bagi meminda Akta 355 di bawah keputusan 76A1 Perlembagaan Persekutuan bagi membolehkan kerajaan melaksanakan kanun jenayah syariah Kelantan. Semoga boleh kerjaan dan sokongan semua pihak, insyaAllah. Atas hasrat dan semangat mahukan undang-undang Islam terlaksana di Kelantan, Ustaz Datuk Menteri Besar tekad mengumumkan tahun 2015 adalah permulaan untuk pelaksanaan Kanun Jenayah Syariah. Sekarang sudah ada sedikit cahaya untuk membolehkan kita melaksanakan harapan hukuman hudud itu sudah terbuka, insyaAllah, dengan kerjasama semua pihak dan rakyat sekalian. Kita dapat laksanakan sedikit masa lagi, dan ini adalah merupakan satu harapan. Saya mengharap kerajaan negeri terus mempunyai kekuatan untuk menghadapi segala halangan dan juga cabaran, dan saya bagi penjawat awam akan terus berada dan terus memahami dasar kerajaan untuk terus dilaksanakan di Kelantan, insyaAllah. Bagi melaksanakan tekad itu, kerajaan negeri telah menubuhkan sekretariat khas bagi melancarkan urusan. Kuasa prateknikal ini diamanahkan, ya, ditugaskan untuk membuat kerja-kerja groundwork, kerja-kerja teknikal, membuat research bagi membuat suatu proposal ataupun satu kertas cadangan untuk dibincangkan dalam mesyuarat jawatan kuasa teknikal. Jadi, alhamdulillah, kita telah dapat mengadakan beberapa bengkel seminar yang melibatkan pakar-pakar perundangan, pakar-pakar perlembagaan dan juga pakar-pakar syariah. Jadi ini sebenarnya satu tugas yang mencabar bagi saya, tetapi saya rasa ianya adalah suatu amanah yang amat-amat saya hargai dan cukup bermakna. Manakala pihak kerajaan pusat menerusi Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Jakim turut aktif menubuhkan jawatan kuasa teknikal kerajaan pusat yang bekerjasama dengan jawatan kuasa teknikal peringkat negeri Kelantan. Alhamdulillah, kesemuanya berjalan lancar dan satu roadmap pelaksanaan Kanun Jenayah Syariah telah dipersetujui bersama. Ini mendorong pihak pengurusi jawatan kuasa teknikal negeri, Datuk Muhammad Amar, mengadakan perbincangan langsung dengan menteri berkenaan, iaitu Datuk Seri Jamil Khair Bahrom. Dan hasilnya, kerajaan negeri bakal membawa usul menerusi Ahli Parlimen Marang, Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang, akan mengemukakan usul persendirian Private Member Bill bagi mendapat keizinan Parlimen untuk membenarkan negeri Kelantan melaksanakan Kanun Jenayah Syariah hanya untuk umat Islam di Kelantan sahaja. Saya bagi pihak Dewan Himpunan Penyokong PAS Malaysia sekali lagi memberikan keyakinan kepada Parti Islam Se-Malaysia untuk melaksanakan
hukum hudud ini. Dan seringkali kami berkongsi dengan kawan-kawan yang bukan beragama Islam bahawa tiada apa yang perlu ditakuti mengenai agama Islam, lebih-lebih lagi Parti Islam Malaysia. Atas asas perkembangan baik itu, Ustaz Datuk Menteri Besar kemudian membuat kunjung hormat kepada Perdana Menteri bertujuan selain menyelesaikan urusan pembangunan negeri, juga untuk mendapat sokongan atas usaha Kelantan berhubung konon jenayah syariah. Kini, kemajuan atas usaha yang dibuat setakat ini bagi pelaksanaan konon jenayah syariah dilihat semakin hampir hasil daripada kerjasama pelbagai pihak. Sementara di peringkat orang awam pula turut memberi perhatian atas hasrat mendapat penerangan daripada pimpinan kerajaan negeri yang terlibat di dalam jawatan kuasa teknikal konon jenayah syariah Kelantan. Antaranya berlaku penganjuran sesi wacana, seminar dan ceramah penerangan di seluruh negara. Kita semua tahu bahawa Rang Undang-Undang Kanun Jenayah Syariah 2 1993 telah pun diluluskan sejak 22 tahun yang lalu. Ini sudah lama dan sekarang ini nampak laluan terbuka. Dan saya mengharapkan hari ini juga kita mendapat sokongan dari semua ahli dewan. Kerana pindaan yang kita buat ini, apabila kita mengambil kira pandangan-pandangan semua pihak, termasuklah pandangan orang bukan Islam. Ini keterbukaan kita. Kalau kira ini kanun jenayah syariah, undang-undang Islam, tidak ada kena-mengena dengan orang bukan Islam. Walaupun begitu, kerana kita terbuka, pandangan mereka kita terima. Hakikatnya, usaha merealitikan Konun Jenayah Syariah 2 1993 pindaan 2015 ini merupakan amanah rakyat Kelantan dari segi demokrasinya. Apa yang utama ialah amanah Allah yang tersurat di dalam Al-Quran untuk menzahirkan perundangan ini di bumi Kelantan. Keutamaan perjuangan ini tetap menjadi agenda utama Kerajaan Negeri Kelantan di bawah pentadbiran Ustaz Datuk Ahmad Yaakob. Semoga Kerajaan Negeri Kelantan beroleh kejayaan dalam usaha menegakkan syariah Islam. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا